polisi. Tidak. Wih, Allah. Selamat datang ke dalam channel Horangi 99 dan hari ini Horangi akan main game The Trial Phase 1, di mana game ini adalah game konsep survival di mana kami semua ni akan berlawan antara satu sama lain untuk singkirkan seseorang dalam setiap pusingan lah. Jadi Horangi akan buat yang terbaik sebenarnya untuk menang lah. Okay, sekarang kita dah masuk, dah complete 11 participant, 11 peserta dalam pertandingan survival ni kan. Good luck Horang. Good luck semua, good luck semua. Kita berlawan adil, okay? Ay, janganlah team. Sup Horang. Hey, kita ada Adam. Siapa ingat Adam hari tu? Ada juga kita main satu game survival abducted story. Tak silap orang ni, Adam tewas. Adam tewas di saat-saat akhir. Mungkin kali ini Adam mahu bangkit. Oh, pengsan. Kat mana ni? Okay, kita dah masuk ke dalam lobby game tersebut. Okey, Horangi tidak pasti game dia macam mana, tapi Horangi akan buat yang terbaik sebenarnya. Okey, Horangi akan buat yang terbaiklah untuk menang, untuk survive. Okey, dah. Okey, Roman has closed. The trials will now commence, kata dia. Oh wish. Berasap-asap ni sekarang ni. Apa yang terjadi sekarang ni? Orangnya tidak pasti juga apa yang akan berlaku. Oh, gas pun terbatuk-batuk. Allah, kenapa ni? Apa benda kat atas kepala orangnya ni? Ya Allah. Apa benda ni? The trial will commence shortly. Okay, pertandingan akan bermula selepas ni. Eh, nampak gayanya masing-masing berpecah. Dimasukkan dalam bilik yang berbeza. Wah. Okay, apa benda ni? Kita kena dengar arahan. Push the button. Okay, maksudnya kita kena tekan button yang ada kat depan ni kot. Okay, participant pass. Ada satu orang bakal disingkirkan. Be the first to press the glowing button within the stipulated time frame. Okay, jadi kita kena tekan button tu ataupun butang tu secepat mungkin. Pressing a glowing button first to remove your head device and pass. Oh, objektif kita adalah kita tekan button tu secepat mungkin dan cabut benda yang. Okay, kita fokus dulu. Okay, kena button. Okay, mana-mana button-button. Okay, mana? Tak sempat. Ya Allah, siapalah partisipan yang dah berjaya tu cabutkan kepala tu. Okey, fokus fokus. Okey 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 okey, mana mana mana. Ai, tak tercabut lagi kepala. Maknanya orang ni gagal tekan. Hai. Okey okey okey, round 3 round 3, fokus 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 fokus. Mana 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 mana. Okey. Yes. Yeah, terbuka kepala orang ni. Alhamdulillah. 9% telah berjaya. Okey, siapa yang tersingkir? Siapa tersingkir? Tadi ada 11 orang. Ada 2 orang tersingkir. Okey, sekarang ni pintu akan terbuka kot. Okey, please proceed to the next room within the time limit. Oh, ada ni. Siapa tersingkir? Oh, kita tengok siapa ada. Siapa tak ada? Siapa tak ada? Ha, siapa tak ada? Ha, siapa tak ada? Oh, seram. Oh, Kas tersingkir. Oh, salah satu wakil perempuan telah disingkirkan. Wow, ini menandakan pertandingan semakin sengit. Match a lot. Okay, kita kena padankan kunci. Ush, ada 2 orang akan tersingkir kat sini, okay. 7 orang, okay. Apa kita kena buat ni? Scavenge for a key that matches the shape on a safety chamber. Lock some key down, unlock the safety chamber. Oh, okay. Orang ni faham. Jadi kita kena cari kunci untuk match dengan kunci yang dekat depan ni sebenarnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tu. Okay. Kita kena masuk dalam tu. Okay, 2 minit. Wish. Dah bermula dah. Okay, ni apa benda eh, Swiss ni? Okay. Oh, ada button lah kat sini. Okay, kita boleh buka lah. Oh. Okay, kita kena buka button ni. Ini adalah pertandingan individu. Tiada kumpulan yang boleh dibentuk sekarang ni. The best will survive lah. Yang mana yang terbaik akan menang. Ada kunci. Betul. Ada kunci dalam ni. Wow. Okay, sekarang ni kita kena cari kunci yang match dengan chamber ni. Okay. Match tak? Match tak? Oh, tak match dengan kunci ni. Oh! Oh, siapa tu yang bertuah tu? Okay, tak match lah kunci ni. Oh, alamak. Tak match. Tidak. Kita disingkirkan.
Aduh. Ah, matilah kita. Oi, mati hangus oi. Ah. Baiklah guys, tadi dalam pusingan pertama tadi orang ni mati dalam pusingan kedua lagi kan. Mereka semua berjaya survive, tapi kita akan cuba lagi sekali. Diorang cakap orang ni noob guys, apa pun. Jom kita masuk ke dalam pertandingan ini. Ayo. Yes, kita dah masuk dah. Kepala orang ni diikat dengan benda ni. Fokus, fokus, fokus guys. Round 1, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, okay. Arah bunyi mana? Okay, okay. Arah bunyi mana? Oh. Ah! Tak sempat. Oh, FIFA orang pertama. Okay, orang yang fokus dulu. Round 2, okay. Okay, bunyi mana? Bunyi mana? Ah! Ah! Tak sempat! Ah! Aduh! Okay, round 3, okay. Okay, mana-mana bunyi tu? Mana-mana? Oh! Ah! Ah! Stress! Okay. Round 4, okay. Ya Allah, ya Rabbi. Okay, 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 okay. Mana-mana bunyinya? Mana bunyinya? Oh. Wih, macam mana ni? Ya Allah, ya Allah, ya Rabbi. Okay, orang ni kena bertenang. Okay, round 5 dah. Mana ni? Oh, okay. Yes! Alhamdulillah. Ya Allah, lega. Dia perasaan dia tu rasa sebagai telur di hujung tanduk. Perasaan dia yang rasa, orang yang rasa tadi bila dah lepas tu, alhamdulillah, lega, relax. Adam pun dah lepas. Alhamdulillah. Peserta ke-9 dah pun berjaya. Orang ini tidak tahu siapakah dua peserta yang disingkirkan. Participant who have not met the pass requirement will now be dismissed. Okay. Oh my god. Orang ni dengar bunyi pisau tu. Yang mana gagal tu mesti dibunuh eh sebenarnya. Allahuakbar. Hafaz! Hafaz mati! Ah. Okay. Sekarang ni game kedua. Game inilah yang orang ni tersinggir tadi. Apapun orang ni akan duduk dekat kotak ni. Sebab kita kena cari kunci. Okay. Orang ni rasa kotak ni kot. Ini. Ah, semua dah. Masing-masing dah duduk dekat kotak masing-masing dah. Abang polis pergi cari kotak lain. Okay. Ya Allah, okey. Ah, siapa lagi seorang tersingkir? Orang ni tak pasti. Okey, apapun, kita akan teruskan perjuangan kita. Ush, terus tertutup pintu ni. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, permudahkanlah. Biarlah orang ni lepasi pusingan kali ini. Dua orang lagi sekali akan disingkirkan. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Kita kena cari kunci je. Kita dah tahu dah rules ni untuk ni. Di sini tempat orang yang tersingkir tadi. Perasan tak? Semua dah get ready kat kotak masing-masing. Nampak persaingan yang makin sengit kali ni ya. Wey. Semua ambil serius eh tentang game ni eh. Ini game je tau. Okey. Fokus. 2 minit. Okey. Okey. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, dah terbuka ke belum? Okay, satu lagi. Okay. Aha, jumpa! Yes. Alhamdulillah. Okay. Ah, ni. Ah, ini dia. Ini kunci orang ni. Yap. Salah ke? Eh! Serius lah salah? Oh, ni kunci dia. Ah! Alhamdulillah, syukur. Kali ni orang lagi lepas. Wah, Izwan lepas, FIFA pun lepas, Adam pun lepas. Orang lagi tak tahu. Kita tengok situasi rakan-rakan kita yang lain. Come on. Azan, come on. Cepat. 6 partisipan yang telah pun lulus sekarang ni. Allahuakbar. Selamat tinggal kepada mereka bertiga yang gagal. Okey, kita tengok apa yang mereka terjadi. Tadi orangnya dibakar dekat pusingan ni. Kita tengok apa yang terjadi kepada mereka. Okey, terbakar lagi. Habislah. Uish. Allahuakbar, ngeri tau. Hangus. Oi, panas tau. Orang lagi dah merasa. Okey. Turun lift. Alamak. Okey, kali ni kita kena fokus. Ya Allah, takut. Takut je. Kenapa orang lagi takut ni? Game ni. Ya Allah. Okey. Okay, kita dah sampai. Put on collar. Okay, kita dah letak collar. Okay, ini kita kena pilih kuda ni. Stay. Okay, boleh guna keyboard. Okay, ni macam mana ni?
Okay, put in a collar and wait for the instruction, for the instruction, okay? Oh, masuk, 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 masuk. Okay, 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 okay. Oh. Oh, apa ni? Please choose. Ni, okay. Please take one, okay dah. Pay attention to the TV screen. Okay, kita kena perhatikan TV screen. Horse race eh, perlumbaan kuda eh kali ni. Okay, kita tengok apa kepada aku. Bukan skrin depan tu. Oh, kuda ni ke? Okay, ada seorang akan tersingkir. Okay, kuda ni. Okay, macam mana ni? Orangnya pun tak faham. Press the instructed number on the remote to move your horse forward. Macam mana orangnya nak tahu kuda orangnya? Okay, you may press the number on your keyboard if you have one. Okay, kita boleh guna. Orang biru. How to know? Oh, cahaya. Okay. Okay, jadi kita kena, orangnya akan tekan nombor 6 lah. Okay, sebab warna biru. Okay. Okay, eh, warna biru 5. Okay, nombor 5. Okay. Go. Okay. Oh, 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 salah lah. Eh, salah. Eh, eh. Allah, macam mana ni nak main ni? Allah, macam mana ni? Okay, kat sini orangnya tak faham sebenarnya. Oh! Lah, baru orangnya faham. La ilaha illallah. Allahu akbar. Orangnya terlambat faham. Allah, orangnya baru faham game ni. Dia kena tekan nombor dekat skrin tu. Ah. Okay. 6. 2, 1, 6, 3, 1, 6, 8, 4, 4, 5, 3, 8, 3, 6, 4, 7, 2, 8, 3, 2, 5. Oh! Lepas! Oi! Orang lagi lepas, guys! Nombor 1, 2, 3, 4, 5. Proceed to the next room. Oh, okay, okay, okay. Wow. Tak sangka semua lepas eh. Wow, okay. Persaingan semakin sengit, guys. 5 orang, ada seorang akan disingkir. The tiger must tag a participant to make them the tiger. Oh, okay. Do not be the tiger at the end of the time limit. Oh, kita jangan jadi tiger. Sampailah habis masa kita kena pas-pas dekat orang. Dia macam game yang kita selalu main masa sekolah dulu. Okay, siapa jadi tiger? Okay, okay. Ah, kita kena masuk dalam ni ke? Okay. Ui, kena sorok rasanya ni. Okay, jadi tolonglah jangan orang ini jadi tiger. Ya Allah. Aish. Ya Allah, siapa jadi tiger? Allahu Akbar. Oh. Oh, FIFA ke jadi tiger? Semua lari daripada FIFA. Kita kena sorok. Lari-lari daripada FIFA. Ya Allah. Allahu Akbar. Lari-lari guys. Jangan terserempak dengan FIFA sekalipun. Adam, Izwan, hati-hati. FIFA di situ, FIFA di situ. Okay, kita boleh tengok skrin siapa yang jadi tiger tu sebenarnya. Oh, Mi dah pass. Oh, siapa pula? Izwan sekarang yang jadi tiger. Okay, Izwan yang jadi tiger sekarang. Okay, kita kena bertahan sekarang ni. 17 saat lagi bertahan, guys. Kita kasih Izwan tersingkir. Lari. Izwan ada situ. Fizik lari. Okay, Izwan ada berapa? 5, 4, 3. Okay, Izwan dah mati ke? Oh, belum. Alamak. Siapa pula jadi tiger tu? The power FIFA pula yang menjadi tiger. Fit Izwan. Sengit betul lah game ni. Allahu Akbar. Oh, Izwan dah. Okay, siapa pula jadi tiger ni? Ya Allah, susah betul game ni. Wow, okay. Kita dah lepas. Wow. Wow. Okay, kita dah lepas. Alhamdulillah. Izwan gagal. Izwan, ini semua adalah survival Izwan. Tiada orang yang jahat dalam game seperti ini. Yes, survival. No one is jahat. Ya, yeah, betul kan semua? Bersetuju bila survival tak ada siapa pun yang jahat sebenarnya. Okey, sekarang ni macam mana? Dia macam okey, ni macam ubat nyamuk pula kat depan ni. Okey, jom. Wish apa benda ni? Okey, orang yang akan duduk kat sinilah. Okay, orang yang tak tahu, tak boleh expect, tak boleh jangkakan ini adalah game apa pula selepas ni. Okay, apapun kita akan fokus, kita akan berikan tumpuan. Okay, choose a number. Okay,
Okey, dia akan pusing dan kita pilih number. Game tembak pusing. Okey. Okey, kita tengok je arahan dan juga weh, macam naik roller coaster, guys. Masya-Allah. Masya-Allah, takut, guys. Weh, kenapa ni? Kenapa ni? Okey. Weh. Weh, game dia terbaik ah. Memang superb dari segi animation dia kan, berpindahan daripada stage tu kan. Wah, memang rasa seram tu. Ya Allah, okey, apa benda ni? Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Okey. Kita sama-sama tengok game apa pula. Trigger Finger. Ah! Ini memerlukan jari! Ah! Okay, okay. Okay, kita kena tembak ke macam mana ni? Tu ada senapang. Oh, ada senapang. Press the green cross chest that appears somewhere on your screen when you stop in front of the shotgun. Okay. Ride the carousel until someone else is dismissed. Okay, so maksudnya benda ni akan berpusing. Dia macam dekat funfair, dia akan berpusing. Siapa yang kena dekat shotgun tu, dia kena tekan. Ni lah. The shotgun will move faster. Okay. Okay, okay. Kita kena beri. Weh, pening. Ya Allah, pening, guys. Kita kena tekan. Okay. Alamak, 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 alamak. Oh. Okay. Oh, lepas. Woo! Kena tekan benda penembak ada dekat screen. Ada dekat screen. Cari benda yang boleh tembak. Ah, dia macam musical chair. Macam musical chair. Okay. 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 Oh, lock. Adakah dia berjaya selamat? Okay. Ui. Peserta semakin hebat ni. Ya Allah. Okay. Ya Allah, tolonglah jangan. Okay, Adam. Adakah Adam tekan selamat? Adam! Adam! Allah, Allah, Allah. Oh! Ya Allah! Adam kena tembak, guys. Allahu Akbar. Ya Allah. Adam okey tak tu? Ya Allah, kesian. Eh, pala Adam terputus. Allah, Masya Allah. Orang kita boleh tengok. Weh, kesian Adam. Eh, apa benda ni? Bilik ke? Pilih nombor ke? Tengok caller nombor berapa. Oh, nombor 4. Okey. Orang yang nombor 4. Weh, game ni, game ini terlalu seram tau. Masya Allah. Adam terkorban. Ya Allah, ngeri betul. Orang yang tak sangka Adam akan mati seawal itu. Ya Allah. Okay, good luck, guys. Okay, kita dah masuk dah. Okay. Okay, apa tadi dia cakap? Orang yang tak dengar apa dia cakap. Okay. Adakah kita? Oh, okay, kita kena pilih participant 4. Okay. Kita dilekatkan dengan sesuatu sekarang ni. Okay. Dan orang ni tak dapat jangkakan apa sebenarnya yang berlaku. FIFA dengan Lox terbalik. FIFA dengan Lox terbalik. Ha, FIFA dengan Lox terbalik. Okay. Do not have your light on when the hanger center light turn off. Okay, maksudnya jangan ada cahaya dekat when the hanging. Sekejap. Oh, lama orang ni laju sangat. Sekejap, orang ni tak faham ni. Fill your light meter to the top or don't have the lowest meter at the end of the time limit. Okay, maksudnya okay, yang dekat sini orang lagi tak faham game dia. Okay, kita cuba je lah. Semua tak faham. Okay, click this. Okay, apa benda ni? Click this. Oh, oh, kita kena click ke? Oh, dia kena main klik-klik. Ah, okay, kita kena main klik-klik. Okay. Oh, a participant has been caught with their light on. Siapa? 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 Multiple participant had their light on. The participant who had their light on with the greatest charge will now be dismissed. Siapa? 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 Macam mana ni? Oh, FIFA dah mati. Oh, FIFA! Weh! Masya Allah. Allahu Akbar. Weh. Ya Allah. Dia potong kepala macam tu, guys. Naik. Naik lock. Eh, kena masuk dalam. Eh, alamak, macam mana ni? Oh, okay, kita kena masuk dalam. Okay. Ya Allah. Orang ni tak faham game tadi, tapi rezeki orang ni ataupun nasib orang ni menyebelahi orang ni sebenarnya. Fizik lock adalah peserta yang final lah. Ini kira semi final lah ni. Allahu Akbar. Okay, I will kill you, eh. Lox, I will kill the moderator. Okay, tadi kekejaman, eh, FIFA punya kepala. Masya Allah, tak boleh bayangkan. Paling ngeri tadi Adam punya kematian dengan FIFA lah. Ya Allah. Tapi FIFA punya kematian paling ngeri. Pam. Okay. Eh, mana diorang semua? Aik, fizik. Aik, haa, sini. Okay, sekarang ni kita ada satu bilik. Allah, this time is Obi. Nampak gaya macam Obi. Okay.
Okay, partisipan yang pas dua orang saja. Obi ni yang berdebar ni. Okay, collect a key by crossing a slippery beam. Okay. Claim one of the safety chamber within the time limit. Okay, kita kena claim the safety chambers dalam masa yang ditetapkan lah. Okay, 2 minit. Okay. Ini mayat FIFA bukan? Sampai ke bawah. Okay. Oop, okay. Oop, okay. Oh, ya Allah. Weh, susahnya licin. Oi, fizik jatuh. Oop, fizik jatuh. Ooh, okay. Dekat sini dia zigzag sikit. Okay, kita kena peka. Okay, ada kunci dekat atas tu. Okay, kita kena ambil kunci dekat atas tu. Okay, orangnya akan perlahan-lahan saja berjalan sekarang ni. Okay. Oop, okay. Okay. Oop, okay. Ui, Masya Allah. Okay, dia dah sampai kunci. Okay, orangnya dah ambil dah kunci. Okay, jangan terjatuh kat bawah. Okay, nampak gayanya orangnya yang lead sekarang ni. Okay, oop. Fizik locks berlawan antara satu sama lain sekarang ni. Okay, claim chamber. Okay. Oh, alamak, kenapa ni? Tak boleh. Alamak, apa yang tak boleh ni? Alamak. Orangnya terselamat. Orangnya tak tahu apa yang terjadi dekat locks. Okay, mana dia locks? Tak nampak locks. Tak nampak dia. Orangnya tak nampak locks dekat mana. Okay, apa terjadi? Okay, kita tengok apa yang terjadi kepada locks. Bye locks. Selamat tinggal locks. Allah, kenapa ni? Wih, locks dibekukan eh. Allahu Akbar. Locks, hati-hati locks. Bye my friend, bye. Allah. Wih, jadi ais kan. Wih, ngerinya lah kematian dia. Apapun, orangnya dengan fizik lepas dah. Okay, sekarang ni orangnya berlawan dengan fizik. Okay, the commencing the final trial. Okay. Okay, ini kenapa ni? Ya Allah, dia bergerak sendiri. Ya Allah, takutnya. Allahu Akbar. Rasa seram lutut orang ni sekarang ni main game ni. Allahu Akbar. Okay, relax orang ni. Come on, come on. Okay. Fizik ni pesaing yang cukup hebat ni sebenarnya. Orang ni sebenarnya tak sangka tau berjaya juga sampai ke akhir. Memang bertuah lah orang ni. Okay, one must move. Oh, salah seorang kena mara ke depan dengan sebegitu pantas. Okay, orang ni nak menang. Orang ni nak menang. Come on. Okay, stop the speedometer when the right line is at its longest to add speed. Oh, okay. Make the other participant cross the red line. Okay. Oh, okay. Alamak, sikit je. Alamak. Come on. Alah. Nampak gayanya orang ni yang lead sekarang ni, okay. Laju pula orang ni tertekan untuk fizik. Okay. Psikologi ni. Ni permainan psikologi ya sekarang ni. Okay. Ya. Allahu Akbar. Come on. Ya. Seri sekarang ni, seri. Ya Allah. Allahu Akbar. Sekarang ni nampak macam orang ni yang lead. Okay. Alamak. Ya Allah, siapa yang mari ke depan dulu dia akan menang tau. Okay. Okay, orangkah orangnya yang lead sekarang ni? Okay, nampak gayanya orangnya yang lead sekarang. Alamak. Orangnya yang lead sekarang ni. Alamak. Okay, fizik mengejar orangnya. Oh no. Sikit lagi orangnya kena bertahan. Kenapa orang mati? Tadi dia cakap siapa yang sampai dulu dia menang. Oh, ada drill. Oh, la ilah, orangnya tak perasan. Macam mana ni? Orangnya tak nak mati dulu. Orangnya salah baca arahan. Tidak. Weh, tajam weh. Fizik. Tidak. Weh, Allah. Weh, dia tikam jantung orangnya macam tu, guys. Terus tersingkir dan fizik yang berjaya menang. Itulah dia game The Trials.
Orang yang rasa sampai di sini saja untuk video pada kali ini. Memang sangat seronok sebenarnya game ni. Apa pun, kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.